Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sadrana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawlana. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman warzuqna fahma. Nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhan mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa hdina bi hidayatil 'arifin wa anshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Khairu ma wahaytum bihi tahiyatul Islam wa tahiyatul Islam assalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa marhaban bi wasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wa sahbihi wa barakatuh wasallam. Alhamdulillah, sementara menunggu solat Jumaat, kita akan bincangkan sedikit sesuatu yang berkaitan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu akhlak Nabi. Saya baca kitab sehingga akhlak Nabi yang sempat saya tulis waktu PKP baru ini. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sangat luar biasa. Para ulama mengatakan seseorang cinta kepada seseorang yang lain kerana tiga sebab. La rabi'ata laha, tidak ada empat, ada tiga sebab. Pertama, kerana jamal, kaca, cantiknya orang itu. Lalu ada orang jatuh cinta dengan orang itu sebab kacanya, sebab handsome-nya, cantiknya. Kadang-kadang seseorang jatuh cinta dengan orang lain bukan kerana jamal, mukanya biasa saja, tetapi kamal, kesempurnaan yang ada padanya. Mungkin mukanya biasa saja, tetapi barangkali kemewahan yang dia ada, kelebihan yang dia ada, suaranya mungkin sedap ketika baca Al-Quran, ataupun mungkin dia sangat mendalam dalam sesuatu bidang, expertise, maka itu dipanggil kamal, kesempurnaan yang ada padanya. Ada juga orang yang jatuh cinta dengan orang lain bukan disebabkan jamal, kaca, cantik, juga bukan kamal, sempurna, kelebihan yang dia ada, tetapi nawal, iaitu akhlak peribadi yang sangat unggul. Orang itu biasa saja rupanya. Rapat sikit, Pak. Rapat sikit. Mukanya mungkin biasa saja, harta jabatan mungkin tidak ada, tetapi akhlaknya tremendous, akhlaknya sangat baik. Lalu orang itu jatuh cinta kerana akhlak tadi, tiga sebab tadi: jamal, kaca, cantik, indah, menawan, rupawan; kamal, kesempurnaan; ataupun nawal, iaitu akhlak pribadi. Serupalah kita dengan isteri kita ataupun siapa saja yang kita admire. Kalau tidak tiga sebab ini, salah satu mesti ada. Hadirin, istimewanya bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiga ini ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaca, baginda adalah Nabi dan Rasul yang paling kacak.
kecantikan Nabi Yusuf alaihissalam itu baru separuh kecantikan, kekacakan bagi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesempurnaan tidak ada yang paling sempurna melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fama balaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Kemuncak kepada ilmu mengenal bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bashar, manusia. Bahkan khairu khalqillahi kullihim, sebaik-baik makhluk ala al-itlaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu disebut oleh Imam Al-Busiri akhlak. Yang itu kita nak fokuskan sedikit masa tengah hari ini. Akhlak, kalau seseorang itu memuji akhlak seseorang, paling-paling kita memuji seseorang, akhlak kamu bagus. Kalau tidak, akhlak kamu baik, akhlak kamu terpuji, akhlak kamu indah. Tapi tidak pernah kita sesama manusia, insan, memuji akhlak seseorang dengan akhlak kamu sangat agung. Tidak pernah. Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha mengetahui memuji akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, mempunyai akhlak yang sangat agung, bukan baik. Boleh saja kalau Allah nak puji, wa innaka la'ala khuluqin thayyib, bagus, baik. Wa innaka la'ala khuluqin hasan, boleh saja, bagus, tidak. Kerana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat mulia, malah sangat sempurna. Ketika baginda menyebutkan kedatangan para nabi dan rasul itu kalladinah, seperti binaan bangunan yang tersusun dengan batu bata. Belum lengkap lagi dinding ataupun bangunan itu, melainkan dengan satu bata. Maksud, sudah tersusun cantik, tetapi belum lengkap lagi, sebab perlu ada satu batu bata lagi, barulah lengkap yang namanya dinding tadi itu. Risalah para nabi dan rasul itu risalah yang memberikan kebaikan kepada umat. Itu diibaratkan seperti batu bata yang tersusun untuk jadi satu tembok. Tinggal lagi ada satu batu bata lagi untuk melengkapkannya itu. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, wa ana tilkal labinah, akulah batu bata itu. Masya-Allah. Seolah-olah tidak mungkin risalah para nabi dan rasul 124,000 orang itu dengan rasulnya 313 satu qaul, 314 satu qaul, 315 satu pendapat. Tidak mungkin sempurna kalau tidak dengan risalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Hanya saja aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak. Seolah-olah akhlak itu sempurna, akhlak itu baik, tapi belum sempurna. Hadirnya Nabi menyempurnakan akhlak, seolah-olah Nabi lebih sempurna daripada akhlak. Begitu kemuliaan yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang boleh mendakwa akhlak saya baik, akhlak saya bagus, tapi itu baru suatu dakwaan. Apakah diakui ataupun tidak?
Seperti seorang mengatakan, saya rapat dengan si fulan, orang yang mungkin ada nama ataupun ada jawatan dalam kerajaan ataupun dalam sebuah negeri negara. Itu dakwaan. Apakah diakui oleh si fulan yang disebut namanya itu ataupun tidak? Demikian. Rasulullah SAW diakui akhlak baginda yang sangat agung oleh yang maha mengetahui, Allah Subhanahu wa taala. Satu. Yang kedua, siapa paling tahu akhlak seseorang kalau tidak isterinya? Kalau anak-anak muridnya mengatakan akhlaknya bagus, insya-Allah bagus, tapi belum tentu. Kalau ahli jamaah, surau, masjid, pesantren, madrasah, universiti, sekolah mengatakan akhlak si fulan itu baik, insya-Allah, tapi belum pasti. Siapa tahu dia yang paling lembut di luar, dialah orang yang sama paling keras dengan anak-anak dan isterinya, ya Allah. Siapa tahu dia yang dikatakan akhlak di luar rumah, tetapi di dalam rumah dengan sikapnya tidak terkawat dengan anak-anak, dengan kucing di rumah, dengan jiran-jiran. Siapa yang tahu semua ini? Kalau tidak, isteri. Kalau statement itu, pengakuan itu datang daripada isteri, insya-Allah betul. Sebab 25 tahun bersama hidup sekeluarga, berumah tangga. Kerana itu kalau pengakuan akhlak baik seseorang daripada isteri, itu boleh dipercayai. Kalau daripada orang lain, insya-Allah, tapi belum tentu. Ketika Rasulullah SAW melihat Jibril dalam bentuk yang asal memeluk baginda di Gua Hira, Iqra, dengan pelukan yang sampai sesak nafas Nabi. Ma ana biqari, saya tidak pandai membaca. Demikian kali kedua dilepaskan, ma ana biqari, saya tak pandai membaca. Kali ketiga dipeluk, Iqra, ma ana biqari, demikian saya bukan pandai membaca. Lalu diajar oleh malaikat Jibril alaihi salam surah Al-Alaq, ayat-ayat yang pertama. Nabi berada di Gua Hira ketika itu, balik ke rumah dalam keadaan yang sangat takut. Takut diapa-apakan oleh makhluk tadi, malaikat Jibril, dan takut sesuatu yang tidak baik didatangkan Allah untuknya. Sampai ke rumah, berjumpa dengan isteri tercinta, Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Laqad khasyitu ala nafsi, wahai istriku, saya bimbang pada diri saya. Isteri yang baik, Sayyidatina Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra mengatakan, kalla wallah, tidak sekali-kali demi Allah, ma yuhsikallahu abada, Allah tidak akan menyia-nyiakan kamu. Kenapa? Ini akhlak mulia yang disebutkan oleh Ummina Sayyidatina Khadijah, akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tidak akan menyia-nyiakan kamu dan mendatangkan sesuatu yang buruk ke atas kamu. Sebab innaka latasilur rahim, kerana engkau menyambungkan tali silaturahim. Akhlak yang mulia yang pertama. Wa tahmilul kalla, kamu memikul bebanan orang lain. Maksud, kalau ada orang dianiaya, dizalimi, kamulah yang cuba mempertahankan hak dan keadilan mereka. Wa taksibul ma'lum, kamu menolong orang yang susah, orang yang tiada, makan, minum, daya upaya untuk dipenuhi. Akhlak mulia yang ketiga. Wa taqrid dhaifa, kamu memuliakan tetamu. Wa tu'inu ala nawaibil haq, kamu menolong atas kebenaran. Ini
akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diakui oleh Ummuna Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Sayyidina Sa'ad ibn Hisham ibn Amir, seorang sahabat Nabi, ingin nak tahu bagaimana akhlak Nabi di rumah. Lalu datang berjumpa dengan Ummina Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Ya Ummul Mukminin, wahai ibu kepada orang yang beriman. Isteri-isteri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa dipanggil mak kepada orang-orang yang beriman? Kerana dua sebab. Satu, kerana ini disebut oleh Allah Azza wa Jalla, An-Nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim lil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nabi sangat mengambil berat ke atas orang yang beriman, lebih daripada orang beriman pada diri mereka sendiri. Wa azwajuhu ummahatuhum, isteri-isteri baginda mak-mak mereka, ai mak-mak orang yang beriman. Sebab itu semua isteri-isteri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipanggil Ummul Mukminin ataupun Ummahatul Mukminin, mak-mak orang yang beriman. Yang kedua, kerana setelah kewafatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang namanya mak tidak boleh dikahwini. Begitu isteri-isteri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal Rasulullah, maka tidak ada lagi yang boleh berkahwin dengan mereka sampai akhir hayat. Seperti mak, tak boleh kita kahwin dengan mak, hatta mak mertua sekalipun. Begitu martabat yang mulia Ummahatul Mukminin. Antaranya Sayyidah Ummina Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Sebab itu sebahagian ulama mengatakan sebagai adab kalau kita nak sebut nama isteri-isteri Nabi, paling kurang kita sebut Sayyidatina ataupun Sayyidatina, atau Sayyidatuna dengan marfu' ataupun dengan majrur. Terlebih adab lagi disebut itu yang kita sebut tadi, Ummuna Sayyidatina Khadijah ataupun Ummina Sayyidatina Khadijah ataupun isteri-isteri yang lain. Akhbirini bi khuluqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Khabarkan kepadaku akhlak Nabi. Ditanya oleh Sayyidina Sa'ad kepada Ummina Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Dijawab, kana khuluquhul Quran, adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran. Maksud akhlak mulia yang ada dalam Al-Quran itulah akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Ummina Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha mengatakan, "Ama taqra'ul Qur'ana qaulallahi ta'ala?" Apakah tidak kamu baca Al-Quran firman Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim." Dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad mempunyai akhlak yang sangat agung. Sayyidina Anas bin Malik ketika Nabi berhijrah ke Al-Madinah berumur 53 tahun, datang mak beliau Ummu Sulaim, mak kepada Sayyidina Anas bin Malik, mengatakan, "Ya Rasulullah, aku jadikan Anas ini sebagai khadam kepada Tuhan." Ketika itu umur Sayyidina Anas 9 tahun. Lalu menjadi khadam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi wafat. Ketika baginda wafat, umur beliau 19 tahun. Bermakna beliau jadi khadam kepada Nabi 10 tahun. Lama 10 tahun tu, siang malam. Yang namanya khadam, pembantu. Apa kata beliau? Qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke Al-Madinah. Maksud daripada Makkah. Laisa lahu khadim,
Nabi tidak punya pembantu. Fa akhadha Abu Talhah biyadi. Abu Talhah ayah beliau, isteri kepada Ummu Sulaim, pegang tangan. Fantalaqa bi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bawa saya berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau katakan, ya Rasulullah, inna Anasan ghulamun kayyis. Sesungguhnya Sayyidina Anas ini budak yang pintar, budak yang cerdas, yang bijak. Falyakhdumka, maka saya bawa beliau ini supaya menjadi khadam kepada tuan. Lalu kata Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, fa khadamtuhu fi as-safar wal hadar. Sejak daripada itu saya jadi khadam, pembantu ketika musafir dan ketika hadir. Kenapa disebut musafir dengan hadir? Sebab kalau kita nak tahu akhlak perangai seseorang, belum tentu dengan solatnya, belum tentu dengan puasanya. Kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, kalau kamu ingin tahu kawanmu yang sebenar, bawa pergi musafir. Bawa pergi musafir. Kenapa? Sebab dalam musafir perlu pada pengorbanan. Nanti ketika bermusafir, terutama sekali perjalanan yang jauh, siapa nanti dalam 4-5 orang satu kereta, siapa nanti yang sanggup bayar minyak? Tolong beli minyak. Siapa nanti yang tolong bayar tol? Ketika sampai di RNR, siapa nanti kalau makan kongsi-kongsi bayar ataupun seorang saja bayar? Begitulah seterusnya. Karena itu nak tahu orang itu baik ataupun tidak akhlaknya, tidak cukup dengan solat, tidak cukup dengan khidmat, tapi bawa pergi musafir, especially musafir yang jauh-jauh dan hari yang banyak. Ketika itu baru kita tahu the true color seseorang itu. Ini pesan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala. Sayyidina Umar pernah dipuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana brilliantnya Sayyidina Umar. Ya Umar, laula ub'ath la bu'ithta ya Umar. Kalau saya tidak dilantik menjadi nabi, kamulah orangnya wahai Sayyidina Umar. Inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar. Sesungguhnya Allah menjadikan kebenaran pada lisan Sayyidina Umar. Kata ulama, pendapat-pendapat Sayyidina Umar selalunya benar. Ini orang yang sangat, Masya Allah, tajam pemikiran. Sebab itu disebut di sini akhlak Nabi, kata Sayyidina Anas bin Malik, ketika safar wal hadar, ketika bermusafir, ketika hadir tidak bermusafir, ma qala li syai'in sana'tu lima sana'ta hadha kada. Tidak pernah ever sekalipun Nabi tegur pada apa yang aku lakukan, kenapa kamu lakukan ini, kenapa kamu lakukan begini. Tak pernah 10 tahun. Wala syai'in lam asna'hu lima lam tasna' hadha hakada. Dan kalau saya tidak buat sesuatu, tak pernah Nabi tegur, kamu tak buat sebegini, kalau kamu buat begini alangkah eloknya. Masya Allah, 10 tahun nanti ini. Sebab itu dalam Islam, kalau kita bertamu sebolehnya, jangan lebih 3 hari 3 malam. Sebab itu ungkapan orang Arab, ahlan wa sahlan, selalu kita dengar ahlan wa sahlan. Ahlan, you are cordially welcome. Maksudnya kamu jadi ahli keluarga kamu. Sirtal ahlan lana. From now on, kamu jadi ahli keluarga kami. Wa sahlan, setiap urusan jadi mudah. Makan tak perlu beli, kami provide. Minum, tidur, everything is provided. Sebab itu ungkapan ahlan wa sahlan itu masyhur untuk tetamu. Tetapi Allah tahu manusia ini boleh bertahan beberapa hari saja. Sebab itu dalam beradab bertetamu, ya, dalam
boleh janganlah lebih 3 hari 3 malam. Sebab tuan rumah dengan isteri anak-anak, insya-Allah sehari 2, 3 kira tu boleh. Masuk hari keempat takut cemui. Sebab biasa tak bertudung di rumah. Sebab sama dengan anak-anak, ahli keluarga, tiba-tiba mai orang luar ajnabi, dia kena tutup aurat properly. Begitu juga biasa santai-santai dengan keluarga, tak boleh sebab ada tetamu. Demikian. Sebab itu ahlan wa sahlan untuk 3 hari 3 malam. Lepas daripada itu belum tentu, kecuali tuan rumah saya suka, gembira kita datang, tambah lagi 2-3 hari, itu tak apalah. Tapi kalau tak di offer, kita tahu sendiri. Hadirin, 10 tahun Sayyidina Anas bin Malik menjadi khadam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak pernah pun kata-kata kasar, jauh lagi yang herdikkan cercaan kepada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Akhlak mulia Nabi banyak sangat dalam kitab ni, tak kesempatan saya untuk bicarakannya. Antaranya Nabi sangat sayang pada umat. Pada kita ini Nabi sangat sayang sekali, sehingga kalau ada umat Nabi yang tidak beriman, Nabi pula yang rasa susah hati. Sebab Nabi tahu ketika didakwa lalu orang itu menolak dakwah, Nabi malah melawan, malah memusuhi, nanti kena azabnya oleh Allah Azza wa Jalla. Susah hati Nabi, sehingga Allah sebut benda ini dan tenangkan hati Nabi. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Maka jangan pula engkau wahai Muhammad membinasakan dirimu sebab menanggung rasa sedih, duka cita terhadap kesan-kesan perbuatan buruk mereka yang tidak menerima dakwah Islam. Takut nanti diazab kalau mereka enggan beriman dengan keterangan Al-Quranul Karim. Sepatutnya kalau tugas dakwah itu telah dibuat, itu sudah lepas tanggungjawab. Tapi tidak, Nabi nak supaya orang yang didakwah itu menerima dakwah, jangan melawan, takut nanti diazab oleh Allah SWT. Sebab itu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada dua. Satu, ummatul hidayah, umat yang menerima hidayah, petunjuk Nabi. Siapa? Kita semua insya-Allah orang Islam. Tapi orang yang di luar sana, who are non-believers, mereka juga adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma nama mereka ummatud dakwah. Kalau kita ummatul hidayah, umat yang menerima hidayah, mereka ummatud dakwah, umat yang perlu kita dakwahkan ikut kapasiti masing-masing. Kalau perlu dengan perkataan, ya perkataan. Kalau tidak mampu dengan hal, dengan akhlak yang baik, budi pekerti, even dengan senyuman, itu juga adalah dakwah. Jadi mereka juga perlu didakwahkan. Nabi terasa sayang kepada umat yang didakwah, takut-takut diazabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali Nabi katakan kepada para sahabat, wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana. Saya rindu, ingin melihat saudara-saudara kita. Sahabat yang mendengar, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, tidakkah kami ini saudara Tuhan yang Tuhan rindu nak berjumpa dengan mereka? Nabi mengatakan, antum ashabi, kamu adalah sahabat-sahabatku.
wa ikhwanuna, sahabat-sahabat kita yang saya rindu nak jumpa mereka ni, alladzina lam ya'tu ba'd, yang tidak datang lagi, maksudnya belum keluar lagi zaman itu. Kita yang akhir zaman ini dilindungi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang lain Nabi menyebutkan, tuba liman ra'ani wa amana bi, beruntung orang yang melihat saya dan beriman dengan saya. Kemudian Nabi meneruskan, tuba wa tuba wa tuba, beruntung, beruntung, beruntung. Hadis yang lain sampai 7 kali, tuba wa tuba wa tuba wa tuba wa tuba, beruntung, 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 beruntung. Man lam yarani wa amana bi, orang yang tak pernah melihat saya tetapi beriman dengan saya. InsyaAllah kita semua, kalau ada orang bawa berita lalu kita percaya, itu biasa, sebab kita lihat orang itu. Tapi orang yang percaya pada sesuatu khabar tanpa ada orang yang bawa, itu kan kepercayaan yang sangat mantap umat akhir zaman. Sebab itu kita dirindui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, ada sekali Nabi menangis ketika baca ayat Al-Quran, kerana membaca ayat tentang keluhan, tentang rintihan Nabi Ibrahim alaihissalam. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Allah, kata Nabi Ibrahim, patung-patung itu banyak menyesatkan manusia. Faman tabi'ani fa innahu minni, maka sesiapa yang ikut saya maka dia tergolong dalam kalangan saya yang selamat. Menangis Nabi, sebab ini seperti rintihan Nabi Ibrahim, ya Allah, lagu mana kaum ni tak apa nak ikut. Nah, jadi sampai pasrah Nabi Ibrahim alaihissalam, seolah-olah kalau mereka kena azab siksa, itu kerana kesalahan mereka. Tapi siapa yang ikut saya, insya-Allah selamat. Begitu. Ketika melalui ayat rintihan keluhan Nabi Isa alaihissalam, in tu'adzibhum fa innahum ibad. Ya Allah, kalau engkau azabkan mereka, kaum Nabi Isa alaihissalam, fa innahum ibaduk, mereka itu kaummu. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Tapi jika engkau mengampunkan mereka, maka engkau, ya Allah, Maha Perkasa dan sangat bijaksana. Seolah-olah Nabi Isa mengatakan begini, saya sudah dakwahkan mereka, mereka tidak terima. Kalau azab turun pada mereka, ya Allah, tetap mereka itu hamba-Mu. Dalam arti kata, kalau diazab, itu kerana kesalahan mereka. Nabi menangis, sebab sudah kita sebutkan awal tadi, Nabi mahu sebolehnya tidak ada seorang pun diazab, kerana Nabi sayang kepada umat. Masya Allah. Lalu Allah utuskan malaikat Jibril, tanyakan Muhammad, kenapa ma yubki, kenapa engkau menangis? Allah Maha mengetahui. Lalu Nabi mengatakan kepada malaikat Jibril, ummati, ummati, umatku, umatku. Lalu Allah Azza wa Jalla firmankan kepada malaikat Jibril, ya Jibril, bagi tahu pada Muhammad, idhab ila Muhammad, pergi pada Muhammad, faqul, bagi tahu, inna sanurdika fi ummatika, sesungguhnya kami akan meridaimu pada umatmu, la nasu'uka fihim, kami tidak akan membuatkan kamu sedih. Itu sekelumit daripada akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dimuatkan dalam buku ini. Seindah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi kesabaran, zuhud, rahmat, lemah lembut, adil, bijaksana. Antara yang banyak saya muatkan dalam kitab ini, bagaimana muamalah Nabi dengan para isteri. Nanti boleh tengok-tengok di belakang sana nanti, insya-Allah. Hadza wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.